Dan seterusnya di segmen kali ini kami akan bercakap tentang intervensi strategik ke arah pembangunan ekonomi dan seperti kita tahu intervensi strategik ini amat uh, diperlukan bagi membantu golongan bumi putra terutama meraih peluang dalam ekonomi uh, dalam sektor berdaya maju dan juga mempunyai nilai tambah yang tinggi. Dan perkara ini yang kita tahu akan diberi ke, uh, tumpuan dalam... Um, Majlis Kemakmuran Bumi dan bagi memastikan ekonomi golongan Bumi Putera ini uh, terus bertahan dan akan mempunyai daya saing yang tinggi. Dan pada pagi ini akan bercakap tentang perkara ini uh, bersama saya Prof. Madya Dr. Aida Idris, Pensyarah Keusahawanan Fakulti Perniagaan dan Perakunan UM dan juga Dr. Mazudi Mayunus, Yunus, Pensyarah Kanan Jabatan Sosio-Budaya Kesenian Melayu Akademi Pengajian Melayu Universiti Malaya. Dan selamat pagi. Okey okay, kita tahu pada 26 Januari yang lalu Perdana Menteri uh, ada mengumumkan penubuhan tindakan pembangunan Putra TPB 2030 dan menyebut tentang intervensi um, strategik. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan intervensi strategik itu sendiri? Okey, okay, terima kasih. Uh dari pengacara majlis kalau kita tengok uh, apakah yang dikatakan every strategik strategi ni jadi aktiviti strategi ini adalah satu usaha ataupun proses untuk kita membetulkan keadaan daripada berlaku uh, apa ni uh, mendatangkan uh, apa ni hasil ataupun perkara yang teruk ataupun kita nak uh, m -m mencegah daripada sesuatu itu berlaku sehingga menjejaskan kehidupan uh, dalam konteks kita adalah kehidupan masyarakat sehari-hari hmm, hmm. Jadi mengapa pandangan uh, Prof, golongan Bumi Putera harus diberikan tumpuan khusus dalam perkara ini um, Baik, bismillahirrahmanirrahim uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada uh, saudari Hana uh, dan uh, sekalian penonton Selamat Pagi Malaysia pada hari ini Uh, pertamanya uh, kami ingin mengucapkan terima kasih ah uh, mm -hmm. pada RTM kerana sudi memberi kami kesempatan uh, untuk uh, berkongsi sedikit uh, maklumat mm -hmm. atau pandangan uh, mengenai uh, konsep um, intervensi strategi ini uh. mm -hmm. jadi uh, amalan uh, intervensi strategi ini sebenarnya telah menjadi um, uh, topik yang uh, sangat penting eh dalam kalangan para penyelidik sosioekonomi. Ah hmm. sejak dari merdeka lagi hmm. ya. tapi ia menjadi semakin hangat apabila yang amat berhormat Perdana Menteri ah Sri Muhyiddin menyebut tentang intervensi strategik pada 26 Januari ya yang lepas. Ya. mengapa ia diperlukan ya? sebab intervensi strategik ini adalah satu bentuk tindakan pembetulan apabila telah ada indikator-indikator uh, tertentu yang menunjukkan kita uh, lari dari sasaran asal. Mm -hmm. uh, contoh seperti uh, dasar ekonomi baru eh, contohnya. Mm -hmm. uh, sepatutnya un untuk tujuannya adalah untuk merapatkan Uh, jurang eh ya, antara uh, apa etnik ya antara uh, kaum. Uh, tapi kalau kita bandingkan uh, statistik 1989 dengan yang terkini contohnya kita dapat melihat bahawa jurang itu semakin melebar. Hmm. Bahkan hingga 3.5 kali ganda lebih besar. Jurang itu hmm. melebar. Jadi dalam situasi itu uh, sudah pastilah ya tindakan pembetulan uh, diperlukan. Hmm. Dan tindakan pembetulan itulah yang kita panggil Uh, intervensi strategik. Mm -hmm. Seperti yang Prof kata tadi, jurang itu terlalu lebar dan kalau kita lihat sendiri statistik uh, yang didaftarkan syarikat dalam SSM itu, um, peratusan yang dimiliki oleh orang Melayu sangat kurang. Adakah disebabkan peluang yang diberikan kepada golongan bumi putera ini tidak terlalu banyak? Okey. Uh, sebelum kita uh, melihat uh, apa nama ni uh, ataupun keadaan bumi putera itu sendiri, kita sebenarnya harus uh, memahami apakah yang dikatakan hmm. oleh uh, aktiviti atau pemahaman uh, masyarakat Bumi Putera terhadap ekonomi itu sendiri. Hmm. Uh, kita ada beberapa definisi tentang ekonomi. Kalau kita tengok dari segi uh, kepada apa, masyarakat yang keseluruhan, definisi uh, ekonomi adalah berkaitan dengan uh, cara ataupun aktiviti mengagihkan sumber dia ada uh, apa ni item fizikal yang boleh dijual beli ataupun boleh ditukar milik. Ah uh, maknanya ada value di situ. Tapi kalau kita tengok dari segi aktiviti ataupun pemahaman ekonomi uh, kepada masyarakat bumiputra dia lain. Uh, masyarakat bumiputra kalau kita tengok masyarakat Melayu contohnya amnya tidak melihat item uh, ekonomi itu sebagai satu komuniti uh, yang penting. Dia melihat hmm. uh, apa nama ni bung putra melihat uh, akal budi uh, merupakan satu aset ekonomi yang sangat penting contohnya saya uh, memberi contoh kalau kita tengok uh, dalam masyarakat desa hmm. uh, kepergantungan mereka terhadap orang tengah cukup tinggi yeah. uh, hmm. orang tengah membeli barang dengan harga yang cukup murah tapi masyarakat uh, di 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 desa sanggup menerima mereka sebab apa Uh, item ataupun uh, uh, cara dia melihat uh, subjek ekonomi adalah berbeza dia uh, melihat akal budi uh, macam mana kebergantungan modal sosial dia ni hmm. boleh secara berterusan jadi dia tidak melihat subjek ataupun uh, item ekonomi menjadi satu aspek yang penting sekali hmm. uh, kalau kita tengok dalam masyarakat uh, um, kebanyakan masyarakat umum secara hmm. general kita uh, tengok untung dan rugi. Ya. Yeah. Tapi dalam masyarakat Abin Putra, dia tidak melihat aspek untung dan rugi. Mm -hmm. Tetapi dia melihat aspek budi, bagaimana mereka dapat sustain menjaga hubungan uh, secara uh, lama mm -hmm. uh, untuk kekal dalam satu apa ni keharmonian Uh, masyarakat yang berterusan hmm. Itu yang kita tidak perasan, tidak nampak sebenarnya. Um, dan kalau kita lihat sentuh dari segi integriti pula, Prof. Um, kalau kita lihat dari segi pengurusan kewangan banyak masalah timbul bila sesuatu syarikat uh, tidak punya kertas kejohanan yang baik, kertas kerja kewangan yang baik dan juga bayaran balik yang tidak bagus. Jadi adakah dua faktor ini menjadi penyebab utama uh, mengapa mereka tidak mempunyai kredit rekod yang baik atau memberi kesan sendiri kepada usahawan itu? Ya, betul. Itu memang sedikit sebanyak uh, menyumbang kepada uh, masalah aliran tunai, ya, uh, masalah pengurusan keuangan, masalah prestasi uh, apa ni, PKS, ya, uh, terutamanya yang uh, bersaiz mikro, ya, uh, uh, mikro-enterprises ataupun perniagaan bersaiz kecil. Ya, kerana mereka, uh, khususnya bila kita merujuk pada uh, usahawan Bumi Putra, kebanyakannya tidak datang dari uh, latar belakang perniagaan keluarga mm -hmm. family business background itu tidak ada mm -hmm. jadi uh, pengurusan keuangan pengurusan perniagaan uh, bukanlah sebahagian dari uh, uh, latar belakang ataupun uh, upbringing ya? mm -hmm. upbringing mereka maka untuk uh, usahawan Bumi Putra khususnya memang perlu ada intervensi strategik daripada uh, pihak berkuasa pihak kerajaan, agensi-agensi tertentu sistem pendidikan Uh, perlu uh, memberi sesuatu dengan cara intervensi kerana ia tidak berlaku secara semula jadi ia mm -hmm. tidak berlaku secara informal uh, melalui uh, pendidikan perniagaan keluarga ataupun uh, family business. Ya. Mm. Jadi um, Uh, uh, apabila uh, usahawan Bumi Putra mencemburi bidang perniagaan mereka tidak membawa bersama mereka ilmu-ilmu uh, yang telah dibangunkan daripada kecil uh, dalam situasi itu memang kita memerlukan intervensi strategik mm -hmm. jadi uh, financial literacy seperti yang uh, saudari Hana sebutkan tadi ya, literasi mm -hmm. keuangan financial literacy itu amat penting kadang-kadang yeah. uh, um, uh, pusingan itu pusingan modal mm -hmm. itu sendiri memang tersangkut menjadi satu masalah Allah kerana yeah. kurangnya financial literacy itu. -hmm. Betul. Um, dan kalau dari segi bentuk intervensi strategik, um, apakah yang pernah dilaksanakan oleh kerajaan itu sendiri? Jadi adakah ia berkesan sebelum ini jika intervensi strategik itu dilaksanakan? Bagaimana? Okey, terima kasih. Satu satu yang yang menarik juga lah. Apa yang pernah dilakukan oleh kerajaan? Uh, kita tengok secara uh, apa ni uh, jangka masa yang pendek apabila negara kita menghadapi uh, pandemik uh, 19 ni uh -huh. maka kita dapati bahawa banyak sektor-sektor uh, yang terjejas jadi kita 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 tengok balik kita kupas balik apa yang uh, uh, yang berlaku kita dapati bahawa uh, masalahnya bukan kepada sistem ataupun uh, rantaian ekonomi itu tetapi masalahnya adalah disebabkan oleh pemain ekonomi apabila uh, covid 19 uh, menyerang uh, kita uh, sa, apa ni objek ataupun uh, pemain ekonomi tidak dapat sustain dalam uh, rantaian kehidupan dia uh -huh. kalau kita tengok sekarang ni kita punya infrastruktur ekonomi cukup baik pasaran ekonomi cukup baik uh -huh. tapi gimana masalahnya uh -huh. masalahnya adalah pemain ekonomi itu. Uh, contohnya, uh, orang yang terlibat dalam ekonomi itu sendiri. Contohnya, masyarakat B40, peniaga-peniaga uh -huh. uh, kecil. Dia tak dapat menjalankan aktiviti dia. Kerana yeah. apa? Kerana ada sekatan-sekatan yang uh, dilakukan untuk uh, menghalang COVID-19 itu. Jadi, kita tengok apa yang dilakukan kerajaan adalah meng... orang kata meng... Uh, perkataan yang boleh kata menghidupkan uh, kembali pemain-pemain uh, uh, ekonomi ini supaya tidak terus tenggelam. Hmm. Okey, jadi apabila uh, COVID-19 ni uh, kita dapat mengatasi sudah tentu apabila pemain-pemain itu segar, dia dapat uh, mengembalikan uh, apa nama ni fungsi aktif mereka dalam uh, kehidupan masyarakat. Mm -hmm. Jadi kalau kita tengok sekarang ni kita punya ekonomi tidak ada masalah mm -hmm. sistem rantaian ekonomi itu tidak masalah tidak ada masalah yang menjadi masalah adalah pemain itu sendiri kerana dia tak dapat nak aktif dalam rantaian ekonomi. Mm -hmm. Hmm. Pandangan Prof sendiri lah tentang kesan pandemik COVID 19 terhadap dasar intervensi strategik terhadap usahawan sendiri bagaimana? Um, ya, yeah, pada pandangan saya, uh, COVID-19 ni mempunyai hikmahnya yang tersendiri. Ya. Walaupun um, uh, tidak dapat menafikan ya, kesan negatifnya begitu teruk sekali, kehilangan nyawa, tekanan kepada uh, sistem ekonomi negara, itu memang sangat negatif. Ya. Mm -hmm. Kita mengalami penguncupan ekonomi, penguncupan uh, GDP baru-baru ini puluhan 56% ya tahun lepas. Jadi memang tidak dapat lah ia membawa kesan yang sangat negatif. Tapi di masa yang sama ia juga memberi kita peluang ya terutamanya pihak kerajaan untuk menekan beberapa butang reset. Ya pada saya sendiri saya menganggapnya sebagai reset button Jadi kita ada peluang untuk menekan beberapa butang reset, menilai semula, menyemak semula Uh, apa ni uh, projek-projek atau dasar-dasar yang uh, di, telah diluluskan atau dijalankan selama ini ya saya bagi saya beri contoh uh, contohnya yang paling uh, uh, terkini uh, pembatalan projek uh, high speed rail ya, mm -hmm. tidak lama-lama dulu ya. dan kemudiannya diumumkan uh, bahawa satu kajian yang baru uh, akan dijalankan uh, bukan saja dari segi untuk menilai uh, kos uh, yang tinggi itu tapi juga dari segi dari perspektif mengisi keperluan masyarakat mm -hmm. adakah route rangkaian perjalanan itu menepati keperluan masyarakat khususnya uh, yang berada di luar bandar mm -hmm. uh, jadi sekali lagi dia memang intervensi strategik uh, amat diperlukan dan Uh, hikmah uh, COVID-19 ni, pandemik ini ia memberi kita peluang untuk menekan beberapa uh, reset button tersebut baik-baik terima kasih sekali lagi Profesor Madya Dr. Aida Idris Pensyarah Kusawanan Fakulti Perniagaan dan Perakuanan Universiti Malaya dan juga Dr. Marzuli Mak Yunus Pensyarah Kanan Jabatan Sosiobudaya Budaya Kesenian Melayu Akademi Pengajian Melayu Universiti Malaya um, Kesukaan masa banyak lagi yang kami bincangkan tapi terima kasih sekali lagi kerana sudi bersama kami pagi ini dan